pernah. Tiga je lagi. Yo. Dekat ocean pergi kat online. Dah. Oh, mana? Pasal nanti kau dah masuk creator kan. Dekat ocean pergi kat friend. Cari nama kita orang, join kita orang. Dekat belah hujung garage tu. Kau dah buat last location belum? Hujung garage. Kau nak? Ha? Kena ni. Dah buat last location ke? Hujung pintu. Dah banyak pergi mana? Pergi online betul friend. Pintu warna biru ni? Join friend. Friend. Ada.